Kementerian Pengangkutan sedang melaksanakan proses untuk memperkenalkan nombor plat khas bagi kenderaan elektrik EV. Menteri Pengangkutan Antri Lok berkata bagi tujuan itu, Kementerian akan melantik vendor untuk pelaksanaannya. It's a special plate. Of course, we will start it off with voluntary for all new. Of course, for new EVs, we will make it compulsory. But for the existing EVs, of course, they are given the options whether to change it to that particular plate. Are there any dates or prices to share at the moment, maybe? I mean, once we are ready, because right now they are still doing some technical. Some of the technical finalisation. Maklumat terperinci akan diumumkan setelah proses pelaksanaan nombor plat khas EV dimuktamadkan yang bagi tujuan keselamatan, perikutan kaedah pengendalian kenderaan EV berbeza dengan kenderaan biasa lain. Selain itu, akan memudahkan penguatkuasaan terutamanya. Selain itu, akan memudahkan penguatkuasaan terutamanya di parkir stesen mengecas.